Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Cikgu Ulin Zack dari SK Gopeng Taman Gopeng Baru. Jadi hari ini saya nak buat sedikit perkongsian tentang apa yang saya gunakan. Okey, apa yang saya gunakan sekiranya saya buat sharing dengan menggunakan smartphone saya. So tak nak buang masa lagi. So ini yang saya gunakan, X Recorder. So dekat mana saya berdapatkannya? Saya akan pergi Play Store. Okay, Play Store saya akan type sahaja. Sebenarnya boleh je type je screen recorder ke apa. Let's say lah saya kata screen recorder. Okay, search. So maka akan keluarlah macam-macam. You all pilih je mana yang you all suka. Sebenarnya dia tak ada beza pun. Okay, sama je function dia. Yang membezakan dia adalah tu company toke-toke dia tu lah. So kalau dalam saya punya case, saya akan gunakan X Recorder. Okay, so saya dah install. So saya perlu open. Okay, so apa saja di atas ataupun di permukaan di kita punya muka screen ni, dia akan record. Okay, macam biasa. Okay, sekarang ni saya sedang record menggunakan X Recorder. So apa yang anda hanya perlu tekan adalah first is tekankan gear ni. Okay, untuk setting kita akan set up lah. Okay, resolution dia, okay, quality dia. Okay, yang mana auto tu rasanya tak perlu nak usik lah, tapi tak ada masalah pun. Okay, so kalau tengoklah, you can only modify it when you are not ni kan. Okay, orientation tu bila kita tak buat recording. So mana-mana setting lah. Okay, recording mode, countdown before start. Of course saya akan countdown before start tu, at least tahulah kan. Okay, pop-up window after taking. Yes, ini saya akan buat. Okay, ini hide recording. Okay, hide recording ni kan. Hide recording tu ni yang tepi ni, sebelah kanan saya yang bulat ni, tepi ni. Ni yang tepi ni kan. Okay, kalau tak nak tu hide. Kalau macam saya bukakan sebab saya nak nampak saya ni. Dia nampak daripada tak nampak kan, tercari-cari kan. Okay, shaking phone to stop recording. You all boleh lah. Okay, set upkan henti yang mana sesuai. Okay, so kalau dah off sajalah. Okay, tekankan saja butang merah di tengah-tengah ni. Butang merah ada kotak putih di tengah-tengah. So nampak sekarang ni pada nombor tu kan, 2 slowly dia naik tu, maksudnya waktu saya record. So sebelum tu X Recorder ni, okay, dia punya button So saya tekankan belah kanan tu, nampak yang macam O-ring sebelah kanan anda, belah kanan saya. Okay, saya tekan, so akan nampak yang atas ni yang macam 2 baris tu Okay, itu untuk pause. Okay, so tekan balik yang kotak O-ring tu, itu untuk stop. Okay, yang macam brush ni, okay, dia akan keluar ni, nampak ni kan. Okay, let's say lah kata brush tu saya nak buat bulat, macam tu lah kan. Okay, yang 4 segi tu, okay, saya nak buat kotak bulat, saya nak buat bulat. Okay, sebenarnya boleh je kita nak buat nak tunjuk waktu dekat skrin ni kan. Okay, yang ni kotak ni, kita cuba. Okay, macam tu. Okay, nak padam. Tak susah sebenarnya benda-benda ni Okay, nak warna, tekan warna. Okay, so macam tu. Okay, dah tak nak. Okay, so nak tangkap gambar. Okay, tangkap gambar. So dia akan letaklah dalam tu kan. Okay, so semua yang tadi yang saya kata setup tu, dia akan pop up. Apa yang saja kita tangkap gambar, dia akan pop. Okay, kalau tak nak, kita tekankan X tu. Okay, okay, so okay, let's say saya dah stop, saya tak nak dah. Okay, saya tekan balik belah kanan ni, belah kanan warna orange. Okay, saya tekan butang stop. So itu je. Okay, kita tekan stop. Okay, stop. So semudah itu saja. Betapa teknologi itu mudah membuatkan kita manusia jadi lebih kreatif di dalam hidup berilmu, dikongsi bersama untuk manfaat kita semua. Itu saja daripada saya, Cikgu Ulin Zack. Assalamualaikum dan bye. Tekan lonceng dan subscribe-nya.